Okey ke kat sana? Waalaikumsalam. Belum start lagi kan? Waalaikumsalam. Dengar tak? Dah start live dah? Okey, baik. Saya tengok. Jelas, jelas. Jelas dengar. Okey. Ya, ya, boleh teruskan. Tengok video. Betul. Ya, ya, betul. Ya, minta maaf. Okey, ya, betul. Betul, betul. Tak apa, sila teruskan. Hmm. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, insya-Allah bagi memberkati majlis ilmu kita pada pagi yang barakah ini, kita mulakan dengan bacaan umul kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
qalbin. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Subhanallah, subhanallah, muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, sekali lagi kita bertemu dalam satu majlis ilmu, dalam satu program seminar online, Masya Allah. Dan tajuk yang kita akan bincangkan pagi ini iaitu berkenaan dengan banjir. Subhanallah, persoalan yang diberikan adalah banjir sama ada ia adalah satu musibah ataupun sebagai satu ujian. Masya Allah. Nanti kita akan kupas perbezaan musibah atau ujian. Okey, terlebih dahulu tentang puan-puan sekalian, kita boleh bantu untuk share perkongsian hari ini. Kemudian kita juga boleh bantu dengan meninggalkan komen dan sebagainya. Sebab setiap komen yang kita tulis, mungkin nota dan sebagainya, mungkin ada tambahan-tambahan daripada tuan-tuan puan pendapat dan sebagainya, ia akan membantu engagement perkongsian kita pada pagi ini. Subhanallah, tuan-tuan puan sekalian, terlebih dahulu saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada pihak penganjur iaitu Amirah Dun Telemong. Amirah Dun Telemong. Subhanallah. Jadi bolehlah kita follow page Amirah Dun Telemong. Ada FB dia, ada FB page dia, Amirah Dun Telemong. Jadi Amirah ni adalah macam NGO jugalah ataupun satu pertubuhan yang mana mengumpulkan tenaga-tenaga muda. Tenaga muda lebih kepada wanita. Jadi kepada ibu ayah, saya sarankan sangat kalau nak melibatkan anak-anak, terutamanya anak perempuan kepada aktiviti-aktiviti seperti kebajikan, pengisian agama ataupun nak mereka terlibat dengan satu komuniti lah kan. Support group ke, boleh menyarankan anak-anak kita untuk follow Amirah. Saya rasa Amirah ni ada di setiap dun ataupun wallahualam boleh tekan je Amirah di tempat masing-masing mesti ada. Cuma ada yang aktif, ada yang kurang aktif begitulah. Okey, jadi terima kasih pada pihak penganjur iaitu Amirah Dun Telemong sebagai penganjur kita pada pagi ini. Subhanallah, saya tengok ni pada poster dia tuliskan kuliah online banjir musibah atau ujian, hidupkan hatimu dengan cahaya ilmu. Subhanallah, itu dia punya tagline. Okey, terima kasih kepada moderator Puan Farahanan Hasanuddin merangkap AJK Amirah Dun Telemong, Puan Farahanan. Seterusnya yang saya hormati Ketua Amirah Dun Telemong Puan Nur Asma binti Abdullah, sama nama tu kan, Puan Nur Asma binti Abdullah. Seterusnya kepada semua penonton yang dikasihi sekalian. Masya Allah. Dia jadi full muka Ustazah ke? Dah. Okey, dah dapat ni. Okey, Alhamdulillah, subhanallah tuan-tuan puan-puan sekalian. Untuk perkongsian ni saya akan mulakan terlebih dahulu bila sebut pasal banjir. Masya Allah, kita tajuk kita ni banjir. Apa khabar semua sahabat-sahabat? Saya tak nampak di FB. Di sini ada Hani Zakhari, Nur Syamsuddin. Ini saya tengok nama-nama yang naik di Instagram. Intan Sumayyah, Bilim, subhanallah, Cik Puan, Hajari Khairun Naim, subhanallah, Nurul Ain Sofia, Groto Jita. Terima kasih kepada semua yang hadir. Malam tadi pun dah ada yang follow, pagi ni kita bersama lagi. Kemudian sahabat-sahabat di FB page, terima kasih juga di atas kehadiran. Saya tahu sebenarnya sekarang bila kita buat kuliah online pada waktu sekarang ni dalam pukul 9 hingga pukul 12.01, sekarang waktu ni dah semakin maksudnya kita boleh tengok senarionya semakin rendah view. Maksudnya orang hadir dalam kuliah online sebab ketika ini trafik yang sangat sibuk, ibu bapa menguruskan online anak-anak belajar. Dan ramai ibu bapa yang berkongsi telefon, guna telefon ibu ayah. Jadi kita dah tengok trendnya dalam akhir-akhir ni. Bila kita buat juga online pada waktu ini, kita susah nak capai view yang sama seperti sebelum ni. Sebab ibu bapa banyak berkongsi gadget dengan anak, kemudian kalau pun tak berkongsi, ibu bapa perlu bagi bantuan dan tumpuan kepada anak-anak yang belajar online. Jadi Alhamdulillah kalaulah kita dapat satu penonton yang bagus
jumlah yang tertentu, alhamdulillah kita dah syukur. Mungkin tuan-tuan boleh share, ada orang boleh tengok selepas habis live ni lah. Okey, jadi saya nak sebelum pergi kepada slide yang disediakan, jadi dia jadi macam mana sebab cahaya belakang. Okey, saya nak mulakan dengan kisah banjir yang berlaku pada zaman Nabi Nuh yang dirakam di dalam Al-Quran. Sebab banjir ni betul baru berlaku di Malaysia pada tahun 2021 yang agak teruk di beberapa kawasan sehingga kan dikatakan dalam sejarah di Malaysia tak berlaku. Tapi bukan semua. Contoh pengalaman kami bila turun ke Raub kata lebih dahsyat daripada tahun 1971, tahun 2014 dan tak pernah dahsyat macam ni walaupun orang tua yang dah lama. Kemudian tapi bila pergi ke Temerloh kata tahun 2014 lagi dahsyat. Jadi ia mengikut ke tempat-tempat tertentu. Namun dalam sejarah yang dirakam di dalam Al-Quran, banjir yang paling dahsyat berlaku adalah banjir di zaman Nabi Nuh alaihi salam. Subhanallah, banjir besar. Jika kita nak lihat tentang cerita banjir Nabi Nuh alaihi salam, untuk kita sama-sama jadikan iktibar, kita merujuk kepada surah Hud ayat 25 hingga 49. Panjang tu. Ayat 25 ke ayat 49. Cuba kita tengok ya. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirum mubin. Dan sesungguhnya kami telah mengutuskan Nuh kepada kaumnya. Dia berkata sesungguhnya aku adalah pemberi peringatan yang nyata bagi kamu. Subhanallah. Alla ta'budu illallah inni akhafu alaikum azab yaumin alim. Agar kamu tidak menyembah selain Allah, sesungguhnya aku takut kamu akan ditimpa pada hari yang sangat menyedihkan. Ditimpa azab pada hari yang sangat menyedihkan. Faqala al-mala'u alladhina kafaru min qaumihi ma naraka illa basharan mislana. Wa ma naraka attaba'aka illa alladhina hum bal nazunnukum kadhibin. Subhanallah. Maka berkatalah pemimpin-pemimpin yang kafir dari kaumnya, kami tidak melihat kamu melainkan sebagai seorang manusia biasa seperti kami, dan kami tidak melihat orang-orang mengikuti kamu melainkan orang yang hina di antara kami yang lekas percaya, dan kami tidak melihat kamu memiliki sesuatu kelebihan apapun atas kami, bahkan kami yakin bahawa kamu adalah orang-orang yang dusta. Subhanallah. Tuan-tuan, puan-puan sekalian, kalau kita tengok kisah Nabi Nuh alaihi salam, ketika Nabi Nuh menyeru kepada kaumnya untuk mengikutinya, kebanyakan yang mengikuti Nabi Nuh adalah orang-orang yang lemah, orang-orang yang hina. Dan Nabi Nuh sebagai dia bukanlah seorang yang ada pengaruh dari segi kuasa ataupun harta. Dan perbuatan Nabi Nuh membina kapal di atas sebuah bukit dianggap oleh kaumnya sebagai satu perbuatan gila, satu perbuatan yang tidak siuman. Betul dari sudut akal pun sebenarnya kalaulah kita tengok hari ni ada orang yang bina kapal atas bukit, mungkin kita kata tak siuman. Sebab orang yang bina kapal biasanya akan bina di kawasan pelabuhan ataupun bina di kawasan yang dekat dengan perairan lah, dengan pantai. Bila kapal ataupun bot besar tu siap, lalu akan ditarik, ditolak masuklah ke dalam laut ataupun di pesisiran pantai. Jadi bila Nabi Nuh AS diperintahkan oleh Allah untuk membina kapal, dan kapal itu pula dibina di atas bukit, maka mereka mengejek-ejek perbuatan Nabi Nuh AS. Subhanallah, tuan-tuan, puan-puan, sahabat-sahabat dimati Allah sekalian, perbuatan Nabi Nuh AS ini adalah satu perintah yang mana walaupun mungkin dari satu sudut Nabi Nuh hanya mentaati, tak tahu lagi apa yang berlaku, dari situlah Allah sedang menapis di manakah siapakah hamba-hambanya yang beriman kepada Allah, yakin dengan perintah Allah, mesti ada hikmah. Apa yang berlaku pasti ada hikmah. Banjir yang berlaku pada hari ini di Pahang, di Johor, Sabah, Sarawak, Terengganu, kan macam pengungsi kita sebut, berlaku juga di Telemong, di kawasan Telemong. Masya Allah, adalah satu bentuk rahmah ataupun ujian bagi meningkatkan darjat bagi golongan yang beriman.
tapi ia juga boleh jadi dalam bentuk bala, bencana, kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Jadi kita sambung sikit lagi tuan-tuan puan-puan sekalian, kupasan berkenaan dengan banjir besar yang berlaku di zaman Nabi Nuh alaihi salam. Allah Subhanahu wa taala berfirman, sambungannya, bismillahirrahmanirrahim. Qala ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa atani rahmatan min 'indi fa'ummiyat 'alaikum anuzimukumuha wa antum laha karihun. Berkata Nuh, hai kaumku, bagaimana fikiranmu jika aku ada mempunyai bukti yang nyata daripada Tuhanku dan diberinya aku rahmat dari sisinya, tapi rahmat itu disamarkan bagimu. Apa akan kami paksakan kamu menerimanya padahal kamu tidak menyukainya? Subhanallah. La as'alukum alaihi mala in ajriya illa 'ala Allah wa ma ana bitaridil ladzina amanu innahum mulaqu rabbihim walakinni arakum qauman tajhalun. Dan dia berkata, ya, siapa berkata? Nabi Nuh alaihi salam berkata lagi, hai kaumku, aku tiada meminta harta benda kepada kamu sebagai upah bagi seruanku. Upahku hanyalah dari Allah. Aku sekali-kali tidak akan mengusir orang yang telah beriman. Sesungguhnya mereka akan bertemu dengan Tuhannya, akan tetapi aku memandangmu suatu kaum yang tidak mengetahui, kamu jahil, kamu tak tahu. Wa ya qaumi man yansuruni minallahi in taradtuhum afala tadhakkarun. Dan dia berkata, ini Nabi Nuh berkata lagi, hai kaumku, siapakah yang akan menolongku dari azab Allah jika aku mengusir mereka? Maka tidakkah kamu mengambil pelajaran? Wala aqulu lakum indi khazainullahi wala a'lamul ghaiba wala aqulu inni malakun wala aqulu lilladzina tazdari a'yunukum lan yu'tiyahumullahu khaira. Allahu a'lamu bima fi anfusihim inni idzal laminaz zalimin. Subhanallah. Dan aku tidak mengatakan kepada kamu bahawa aku mempunyai gudang-gudang rizki dan kekayaan daripada Allah. Dan aku tiada mengetahui yang gaib, dan tidak pula aku mengatakan bahawa sesungguhnya aku adalah malaikat, dan tidak juga aku mengatakan kepada orang yang dipandang hina oleh pelihatanmu, sekali-kali Allah tidak akan mendatangkan kebaikan kepada mereka. Allah lebih mengetahui apa yang ada pada diri mereka. Sesungguhnya aku kalau begitu benar-benar termasuk orang yang zalim. Masya Allah. Sahabat-sahabat sekalian, Nabi Nuh alaihi salam menyebutkan kepada kaumnya bahawasanya Nabi Nuh bukan menawarkan kepada kaumnya kemewahan dunia dengan perkataan aku tidak mengatakan kepadamu bahawasanya aku mempunyai gudang-gudang rizki dan kekayaan dari Allah. Bahkan Nabi Nuh menyatakan bahawa aku tak tahu apa yang Allah akan berikan, aku tidak mengetahui alam ghaib. Subhanallah. Dan Nabi Nuh sebut, dan aku bukan malaikat, manusia biasa seperti kamu, jadi tak tahu apa yang berlaku alam ghaib, apa yang akan berlaku akan datang dan sebagainya. Dan Nabi Nuh juga menjawab, sekali-kali Allah tidak mendatangkan kebaikan kepada mereka. Kan kaum Nabi Nuh alaihi salam menghina Nabi Nuh, mengejek-ngejek sebab yang mengikuti Nabi Nuh kebanyakannya orang lemah, orang hina, mungkin orang kampung, mungkin fakir miskin, bukanlah orang yang berpengaruh, bukan orang ada harta. Dan Nabi Nuh sebut, dan aku tidak menjanjikan mereka yang kamu hinakan itu, orang-orang yang kamu hinakan itu, bahawasanya sekali-kali Allah tidak akan mendatangkan kebaikan kepada mereka. Maksudnya yang kamu hina tu di sisi Allah mungkin ada kebaikan, Allah akan memberikan mereka kebaikan. Okey, kita sambung lagi ya. Qalu ya Nuh qad jadaltana fa aktsarta jidalana fa'tina bima tu'iduna in kuntum minas sadiqin. Mereka berkata, hai Nuh, sesungguhnya kamu telah membantah kami dan kamu telah berpanjang bantahanmu terhadap kami. Maka datanglah kepada kami azab yang kamu ancamkan kepada kami, jika kamu termasuk orang-orang yang benar. Subhanallah. Sahabat-sahabat, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, betapa beraninya kaum Nabi Nuh mencabar Nabi Nuh. Mereka berkata, wahai Nuh, sesungguhnya kamu telah banyak sangat berbantah ni, menjawab ni. Dan kamu juga memanjangkan bantahan kamu. Tak setuju itu, tak setuju ni, dan meneruskan seruan kamu. Maka datangkanlah kepada kami azab yang kamu ancam tu. Azab yang kamu sebut-sebut tu, nanti Allah akan memberikan azab yang tidak terperi dan sebagainya, jika kamu orang-orang yang benar. Masya Allah. Dan kesombongan kaum-kaum yang terdahulu, tuan-tuan puan-puan sekalian, berlaku juga pada hari ini. Bahkan kita umat akhir zaman terhimpun segala kesombongan umat terdahulu.
Kalau kita lihat umat terdahulu, antaranya Nabi Nuh alaihi salam diuji dengan umatnya melakukan sodomi. Maka umat Nabi Lut alaihi salam diturunkan oleh Allah bentuk malapetaka, bala, kemarahan Allah ditunjukkan, diterbalikkan. Soalannya bumi diterbalikkan, asal nampak ada kampung, tiba-tiba tanah yang rata, maksudnya soalannya diterbalikkan. Semuanya ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, bukan dengan banjir tapi dengan tanah. Tanah yang Allah buka sekian-sekian, kemudian tenggelam rumah-rumah dan kaumnya dalam tanah tersebut. Sekelip mata. Masya Allah. Allahu Akbar. Tuan-tuan puan yang dirahmati Allah sekalian. Di zaman sekarang, umat akhir zaman, bukan sekadar berlakunya sodomi di kalangan lelaki sama lelaki, liwat ataupun kita panggil gay, tapi berlaku juga lesbian dan berlaku juga bioseksual. Maksudnya dia buat dengan semua, lelaki pun buat, perempuan pun buat. Bahkan ada yang lebih dahsyat sekarang ni, tarikan seksual terhadap berlaku tarikan seksual terhadap kanak-kanak yang kita sebut sebagai pedofilia. Kemudian tarikan seksual terhadap binatang, tarikan seksual terhadap alat-alat. Na'udzubillah min zalik. Alat-alat jualan seksual dijual secara online terbuka sekarang. Kan, alat nak dipasang untuk kepuasan seksual lelaki, alat untuk kepuasan seksual wanita dijual secara terbuka saja di pasaran online. Alat-alat ubat-ubat dan sebagainya. Jadi kalau kita lihat umat Nabi Lut, subhanallah, sampai begitu sekali kemukaan kemarahan Allah, dan keburukan tersebut lebih dahsyat daripada sekarang. Kalau kita lihat cerita kisah Nabi Nuh alaihi salam ini, tuan-tuan puan-puan sekalian, bila dikaitkan dengan jawapan ataupun cabaran umat Nabi Nuh alaihi salam, kamu selalu ancam gini, bagi je lah mana azab tu kalau kamu orang yang benar. Hari ini mungkin kita manusia, kita tidak mencabar secara zahir begitu. Kalau betul lah Allah muka, aku ni tak pakai tudung, mana bukti? Okey je aku ni. Contohnya, kalau buktilah minum arak ni, kalau buktilah saya semayang, lepas tu jadi apa-apa keburukan sebab saya tak semayang ni, mana bukti? Tak ada apa-apa pun, bisnes saya okey je, anak saya sihat je, saya pun okey je, hidup macam biasa je, makan pun sedap je, tak ada miskin macam orang yang solat. Mungkin tak ada dalam bentuk perkataan yang berani seperti itu. Tapi perbuatan sebenarnya itu adalah suara yang lebih kuat daripada kata-kata. Perbuatan. Allahu Akbar. Hari ini ramai mana umat Islam di Malaysia, kita tak cerita umat Islam di luar, tidak menunaikan solat. Tak menunaikan solat. Kalau ikut kajian, ada kajian universiti dikatakan 80% umat Islam Malaysia tak solat. Kalau kajian saya sendiri ketika saya jadi perundincara rumah tangga, tuan-tuan puan-puan sekalian, data yang kita perolehi daripada mereka yang mengadu masalah rumah tangga yang tidak boleh diselamatkan dengan apapun alasan masalah rumah tangga tu, Masya Allah, 98% tidak menunaikan solat sempurna. Sama ada solat tak penuh ataupun solat tak sempurna dan sebagainya. Syirah, Ustazah, malam. Dan saya nak kena. Tak ada cahaya dekat. Terutamanya IG. Yang okey. Tengok tak IG? Okey. Jadi tuan-tuan puan-puan sahabat sekalian, bila kita lihat situasi di Malaysia ni, sebenarnya di seluruh dunia pun terlalu banyak sebab untuk Allah menurunkan bala bencana, Allah nak tunjukkan kemarahan. Jadi soalan kita, adakah banjir yang berlaku sekarang ini umpama seperti banjir sama dari sudut falsafah ataupun tujuan Allah bawakan kepada kita hari ini dalam bentuk bala ataupun bentuk ujian ataupun bentuk rahmat. Okey, tapi saya nak sambung lagi. Kita baca lagi sambungan tentang Nabi Nuh alaihi salam ni, masya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala innama ya'tikum bihillahu insya'a wa ma antum bimu'jizin. Sadaqallahul azim. Hanyalah Allah. Nuh menjawab, hanyalah Allah yang akan mendatangkan azab itu kepadamu jika dia menghendaki. Dan kamu sekali-kali tidak dapat melepaskan diri. Wala yanfa'ukum nushi in aradtu an ansaha lakum in kana Allah yuridu an yughwiyakum huwa rabbukum wa ilaihi turja'un. Sadaqallahul azim.
yang bermaksud dan tidaklah bermanfaat kepadamu nasihatku jika aku hendak memberi nasihat kepada kamu. Sekiranya Allah hendak menyesatkan kamu, dia adalah Tuhan dan kepadanya lah kamu dikembalikan. Subhanallah. Seterusnya, am yaquluna iftarahu qul in iftaraituhu fa alayya ijrami wa ana bari'um mimma tujrimun. Yang bermaksud malahan kaum Nabi Nuh berkata, dia cuma membuat-buat nasihatnya saja. Katakanlah jika aku membuat-buat nasihat itu, maka hanya akulah yang memikul dosa itu. Dan aku berlepas diri dari dosa yang kamu perbuat. Wa uhiya ila nuhin annahu la yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabta'is bima kanu yaf'alun. Subhanallah. Dan diwahyukan kepada Nuh bahawasanya sekali-kali tidak akan beriman di antara kaummu kecuali orang yang telah beriman saja. Kerana itu janganlah kamu bersedih hati tentang apa yang selalu mereka kerjakan. Masya Allah. Tak ada in. Kamu kena cek dulu. Okey, subhanallah. Sahabat-sahabat sekalian, Nabi Nuh diwahyukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala bahawasanya sekali-kali tidak akan beriman kepada kaummu kecuali yang sedia ada beriman saja. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala memujuk Nabi Nuh, jangan kamu bersedih hati dengan apa yang selalu mereka kerjakan. Masya Allah. Okey, kita nak sampai kepada kisah banjir besar Nabi Nuh ni. Wasna'il fulka bi'ayunina wa wahyina wa la tuqatibni fil ladzina zalamu innahum mughraqun. Dan buatlah bahtera itu dengan pengawasan dan petunjuk wahyu kami. Dan janganlah kamu bicarakan dengan aku tentang orang-orang yang zalim itu. Sesungguhnya mereka itu akan ditenggelamkan. Allah beri petunjuk kepada Nabi Nuh AS supaya membuat bahtera. Wa yasna'ul fulka wa kullama marra alaihi mala'un min qawmihi sakhiru mih. Qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Dan mulailah Nuh membuat bahtera. Dan setiap kali pemimpin kaumnya berjalan melewati Nuh, mereka mengejeknya. Berkatalah Nuh, jika kamu mengejek kami, maka sesungguhnya kami pun mengejekmu sebagaimana kamu sekalian mengejek kami. Masya Allah. Digambarkan sahabat-sahabat sekalian, ketika Nabi Nuh mula membuat bahtera, kaumnya bila lalu je mereka mengejek. Subhanallah, mengejek, menghina macam-macam. Tuan-tuan puan-puan sekalian, antara yang menarik, bila saya pergi ke kawasan Temerloh Pahang, ada kampung, beberapa kampung, banyak kampung bila kami pergi buat bantuan banjir baru ni, Masya Allah, ada beberapa kawasan yang mereka telah menyediakan bahtera. Saya sebut bahtera sebab kita sebut bahtera Nabi Nuh AS. Mereka dah siapkan awal-awal lagi satu rakit yang besar. Mereka buat rakit yang besar, tuan-tuan puan-puan sekalian. Bahkan ada yang kami jumpa, subhanallah, rumah dia dengan Sungai Pahang lebih kurang dalam mungkin 20 meter. Maksudnya dekat sangat. Rumah, lepas tu ada jalan, kemudian Sungai Pahang yang besar. Dan sebab pengalaman mereka di kampung tersebut memang hampir setiap tahun pasti berlaku banjir. Mereka buat, tapi saya tak ambil gambar yang tu. Yang saya buat live tu, rakit besar juga. Lepas tu ada yang, lepas tu ada tong-tong air warna biru dia susun. Bila berlaku air tu, naik air memang sampai paras atap dan semua barang-barang rumah dapat diselamatkan sebab mereka alihkan semua ke atas rakit yang besar tu. Peti ais, mesin basuh, baju, pinggan mangkuk, binatang ternakan semua ada di atas rakit tu. Dan beberapa orang ahli keluarga tidur dalam rakit tu selama air tu termenung lebih kurang dalam 10 hari. Maksudnya mereka keluar masuk menggunakan perahu dan mereka ada rakit besar. Dan ada satu tempat pula saya pergi, bila saya tanya ahli keluarga encik kat mana, ada sebab air masih ada kan, ahli keluarga encik kat mana, masih ada dekat pusat penempatan banjir ke? Lalu mereka jawab, ni cerita kat Temerloh, dia kata, tak Ustazah, anak-anak isteri mak ayah ada 11 orang semua dalam rumah tu. Lepas tu saya pun tengok ada sebuah rumah rakit. Masya Allah. Maksudnya tadi tu barang-barang dikumpulkan je. Ini dia siap buat rakit yang cantik besar.
kemudian didirikan terus macam sebuah rumah, ada dinding, lepas tu ada atap. Dia kata selama 10 hari kami duduk dalam rumah rakit tu. Dan diikat dengan pokok-pokok lah supaya rumah rakit tu tak bergerak. Sebab dia tak jauh dari Sungai Pahang. Kalau dia tak ikat, maka takut di bawah hanyut kan dengan air yang deras. Jadi diikat dengan tali yang kuat, dia pokok yang kuat, Masya Allah, jadi rumah tu tak bergerak. Rumah dia tenggelam lah, tinggal atap je. Tapi rumah rakit tu akan naik tinggi, anak-anak, orang tua duduk dalam tu dalam tempoh berapa ni. Jadi dia orang tak berpindah. Saya kata subhanallah, tuan-tuan, maksudnya dia dah bersedia dengan risiko banjir yang telah berlaku daripada pengalaman dia dah bina siap-siap. Masya Allah. Jadi kalau kita tengok dalam kisah Nabi Nuh AS ni, tuan-tuan puan-puan sekalian, Allah dah berikan ilham untuk menyelamatkan diri. Jadi bagi orang yang mangsa banjir yang berulang, bagi kita walaupun kan subhanallah, bila kita pergi ke satu kawasan yang tak biasa pernah berlaku banjir, memang mereka tak bersedia. Tapi kalau dah biasa berlaku, sewajarnya dah orang yang berada di kawasan banjir, bila berlaku musim tengkujuh yang dijangka, boleh air akan naik dan sebagainya, buat persiapan lebih awal. Mengalih-alihkan barang, mungkin boleh sewa tempat lain dulu dan tempoh bulan 12, bulan 1, Wallahualam, dah ada plan dah tu. Maksudnya, sebab apa? Kerosakan yang kita nampak depan mata, bila berlakunya banjir besar ni, kerosakan yang sangat dahsyat pada harta benda, pada mental, pada emosi dan sebagainya. Tapi bagi yang tak pernah ada pengalaman, kawasan tak pernah naik, itu kita tak mampu cakap apa-apalah. Tapi bagi yang dah biasa lalui, sewajarnya dah mereka dah buat persiapan. Masya Allah. Dan kalau kita kata kenapa nak duduk situ lagi, dah selalu banjir, pindahlah tempat lain. Kita tak boleh simply cakap macam tu. Sebab itu tanah mereka. Bukan semua orang mampu untuk berpindah, berhijrah, mencari tanah yang baru. Itu rumah pusaka. Mereka tetap akan duduk di situ. Dan itulah kampung mereka dan sebagainya, tempat mencari rezeki. Jadi untuk menghadapi situasi banjir supaya tidak berulang kerosakan, kemusnahan, maka persiapan-persiapan perlu dibuat lebih awal. Masya Allah. Okey, kita tengok lagi. Subhanallah, Allah Subhanahu Wa Taala menyambung firman-Nya, fasawfa ta'lamuna man ya'tihi 'adzabun yukhzihi wa yahillu 'alaihi 'adzabun muqim. Kelak kamu akan mengetahui siapa yang akan ditimpa oleh azab yang menghinakannya dan yang akan ditimpa azab yang kekal. Hatta idza jaa amruna wa farat an-nur qul nahmil fiha min kulli zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa 'alaihi al-qawl wa man amana wa ma amana ma'ahu illa qalil. Hingga apabila perintah kami datang dan dapur telah memancarkan air, kami berfirman, muatkanlah ke dalam bahtera itu dari masing-masing binatang sepasang jantan dan betina dan keluargamu kecuali orang yang telah terdahulu ketetapannya terhadapnya, dan muatkanlah pula orang-orang yang beriman dan tidak beriman bersama dengan Nuh itu kecuali sedikit. Masya Allah. Allah perintahkan kepada Nabi Nuh, okey dah siap kapal, sekarang bawa naik kan binatang sepasang, kemudian bawa naik orang-orang yang beriman. Subhanallah. Wa qala irkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Dan Nuh berkata, naiklah kamu sekalian ke dalamnya dengan menyebut nama Allah di waktu berlayar dan berlabuhnya. Sesungguhnya Tuhanku Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Masya Allah. Maksudnya Nabi Nuh mengajak juga yang bukan, yang tak beriman, yang beriman naik semua, yang tak beriman tapi nak mengikuti Nabi Nuh AS pun diajak naik. Mudah-mudahan dengan itu mereka akan beriman. Kita sambung lagi ayat seterusnya yang menerangkan tentang banjir besar Nabi Nuh AS. Wahya tajri bihim fi mawjin kal jibali wa nada Nuhun ibnahu wa kana fi ma'zilin ya bunayya irkab ma'ana wa la takum ma'al kafirin. Subhanallah. Dan bahtera itu berlayar membawa mereka dalam gelombang laksana gunung. Dan Nuh memanggil anaknya, sedang anak itu berada di tempat yang jauh terpencil. Hai anakku, naiklah ke kapal bersama kami dan janganlah kamu berada bersama-sama orang-orang yang kafir. Masya Allah. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, apabila Nabi Nuh AS menyiapkan bahteranya, lalu sampailah perintah Allah, yang mana Allah memerintahkan tenur, iaitu air-air yang keluar daripada muka bumi, umpama mati air yang memancar keluar, kemudian air hujan. Maksudnya sumber air
berlakunya banjir besar yang dahsyat di zaman Nabi Nuh ini, tuan-tuan puan-puan sekalian, satu, air yang keluar daripada tanah memancar-mancar keluar. Kedua, air daripada langit turun dengan begitu lebat. Ketiga, Allah menutup lubang-lubang. Allah menutup lubang-lubang untuk air itu mengalir. Maksudnya tanah ketika itu memancar keluar air, tanah tidak berfungsi untuk menyerap air. Sepatutnya tanah kalau kita curahkan air terus masuk, dia ada daya serapan yang kuat sebenarnya tanah. Kan bila siram banyak mana kita siram air, kalau kita siram pokok, kita siram banyak mana, memang air tu akan masuk. Jadi ketika itu ditutup lubang-lubang untuk menyerap air. Dipancarkan air daripada tanah, daripada atas. Dan akhirnya Allah memberi gambaran ketika bakteri itu berlayar mereka dalam gelombang laksana gunung. Okey, cuba kita ingat balik. Bagaimana peristiwa yang berlaku, bukan banjir besar tapi gelombang yang tinggi seperti tsunami. Kan contohnya seperti tsunami, tuan-tuan puan-puan sekalian. Tsunami tu kalau kita tengok tinggi sangat dia punya gelombang, sampai tinggi daripada bangunan kan. Tinggi berapa meter tu, tinggi tu lebih daripada bangunan-bangunan tinggi di Aceh. Tetapi tuan-tuan puan-puan sekalian, ia tak adalah, gelombang tsunami tu tak adalah sampai tinggi macam gunung. Tapi bayangkan ketika berlakunya banjir besar Nabi Nuh alaihissalam, ketinggian gelombang ataupun kita panggil ombak banjir itu lebih tinggi daripada gunung. Sebab itu Nabi Nuh alaihissalam dipanggil bapa manusia kedua. Bapa manusia pertama iaitu Nabi Adam alaihissalam. Namun setelah berlakunya banjir besar Nabi Nuh alaihissalam, Nabi Nuh dikatakan bapa manusia yang kedua. Sebab banjir besar ini dikatakan berlaku di seluruh dunia. Bukan hanya kalau kita kan di Malaysia banjir itu berlaku di beberapa negeri, beberapa daerah. Bukan satu Malaysia banjir. Tapi banjir besar Nabi Nuh ini, ia melibatkan seluruh dunia, seluruh muka bumi. Sebab banjirnya sangat tinggi, ombak dia saja, subhanallah. Ombak dia saja pun macam gunung, bayangkanlah betapa besarnya banjir itu. Dan banjir itu bukan berlaku 10 hari, bukan 20 hari. Ada yang mengatakan selama lebih kurang dalam 300 hari, bahkan ada yang lebih lama. Maksudnya air terkumpul, air termenung banjir besar Nabi Nuh ni dalam tempoh yang lama. Maka tidak ada hidupan di muka bumi ketika itu, melainkan hidupan yang ada di atas kapal. Maksudnya mati semualah binatang, mana-mana sebab ada tempat lain, wallahu a'lam. Itu adalah sebahagian daripada yang dinukilkan oleh para sejarah, kita sebut kalau sejarah ahli sirah yang menceritakan gambaran banjir besar Nabi Nuh alaihissalam. Okey, kita sambung sikit lagi. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni minal ma' qala la 'asima al-yawma min amrillah illa man rahim wa hala bainahuma al-mawju fakana minal muraqin. Subhanallah. Ini part sedih tuan-tuan puan-puan sekalian. Anaknya menjawab, masya-Allah. Okey, minta maaf. Sambungan tadi tu Nabi Nuh memanggil anaknya. Sedang anak itu berada di tempat yang jauh terpencil. Hai anakku, naiklah ke kapal bersama kami dan janganlah kamu berada bersama-sama orang kafir. Nabi Nuh nampak anak dia sedang memanjat pada satu tempat tinggi ke satu tempat yang tinggi. Lalu Nabi Nuh alaihissalam memanggil, wahai anakku, naiklah bersama denganku ke kapal bersama kami dan jangan kamu berada bersama orang kafir. Lalu anak Nabi Nuh alaihissalam menjawab, aku akan mencari perlindungan ke gunung yang dapat memeliharaku dari arifah, daripada air banjir ini. Nuh berkata, tidak ada yang melindungi hari ini dari azab Allah selain Allah sahaja yang maha penyayang. Dan gelombang menjadi penghalang antara keduanya, maka jadilah anak itu termasuk yang ditenggelamkan. Masya Allah. Ini sangat sedih, sangat duka cita. Seorang ayah, iaitu Nabi Nuh alaihissalam, diuji dengan keengganan anaknya untuk naik ke kapal, sama-sama berlindung. Namun anak ini menjawab, aku akan pergi ke gunung yang lebih tinggi. Dan kita tahu ketika itu banjir besar ini tidak ada gunung. Kalau kita sekarang gunung apa? Gunung Everest paling tinggi. Dan banjir besar itu melepasi setinggi-tinggi gunung pada saat itu. Betapa besarnya banjir tersebut. Dan akhirnya perbualan anak dengan bapa ini terpisah apa? Dengan gelombang
gelombang ataupun kita panggil ombak besar di antara keduanya. Allahu Akbar. Tuan-tuan puan-puan sekalian, Nabi Nuh cuba mengajak anaknya naik kapal bersama, menyelamatkan diri di dunia dan juga menyelamatkan diri pada kemurkaan Allah di akhirat. Daripada peristiwa ini, antaranya tuan-tuan puan-puan, saya ingin melontarkan pertanyaan ini kepada diri saya sendiri dan sahabat-sahabat. Adakah kita sekarang satu kapal menuju ke syurga Allah sekeluarga? Bayangkan kalaulah kita berada dalam situasi yang digambarkan dalam Al-Quran peristiwa kisah Nabi Nuh alaihi salam. Sebab yang akan selamat adalah orang yang berada di atas kapal itu sahaja. Mereka bukan sekadar selamat daripada mara bahaya dunia, mereka juga disebutkan itulah orang-orang yang diselamatkan, orang yang beriman, orang yang soleh yang berada di atas kapal tersebut. Jadi cuba kita tanya diri kita, tuan-tuan puan-puan sekalian, adakah kita sekarang berada dalam satu kapal yang sama? Sekeluarga menuju ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Mungkin kita lihat ada anak-anak kita yang bukan sekapal. Wallahu a'lam. Nauzubillah. Mungkin kalaulah ada kapal untuk menuju ke syurga, ada adik-beradik kita yang tak sekapal. Kita tengok dari segi pakaian dia, mungkin kita tengok sekian. Ada juga bila dia merenung, ya Allah, ada di kalangan ibu ayah yang tak sekapal. Mungkin ada di kalangan kawan-kawan. Bahkan ada yang jawab, Ustazah, Masya Allah Ustazah, saya usaha Ustazah menarik anak saya untuk sama-sama Ustazah. Tapi ada anak saya yang masih enggan menutup aurat Ustazah. Masih ada anak saya enggan solat Ustazah. Kami belum lagi sekapal menuju ke syurga Allah. Kami belum lagi sekapal sekeluarga untuk cari redha Allah. Ada yang kata, Ustazah, suami saya masih belum nak solat Ustazah. Suami saya leka sekian-sekian, suami saya marah kalau saya ajak solat. Saya belum sekapal dengan suami Ustazah untuk menuju ke syurga Allah. Sebab tamsilan daripada kisah ni, Allahu Akbar. Bagaimana bila Nabi Nuh gagal memanggil anaknya untuk sekapal mencari redha Allah, sekapal mendapat keselamatan dunia dan akhirat. Lalu Nabi Nuh alaihissalam sebagai seorang bapa yang sudah tentu sayang kepada anak, seorang bapa yang sudah tentu mencintai anak sebagaimana kita mencintai anak, naluri seorang bapa, anak kandung ni, tuan-tuan puan-puan sekalian. Lalu Nabi Nuh alaihissalam, masya-Allah, dia merayu ataupun merintih kepada Allah Subhanahu Wa Taala berdasarkan firman Allah dalam ayat yang seterusnya. Wa nada Nuhun rabbahu. Lalu Nuh berseru kepada Tuhannya sambil berkata, faqala rabbi inna bani min ahli. Ya Tuhanku, sesungguhnya anakku termasuk keluargaku. Wa inna wa'dakal haqq. Dan sesungguhnya janji engkau itu benar. Wa anta ahkamul hakimin. Dan engkaulah sebaik-baik yang memberikan pengadilan. Subhanallah. Tuan-tuan puan-puan sekalian, kita boleh nampak dalam ayat ini Nabi Nuh cuba memujuk, merayu kepada Allah. Wahai Allah, sesungguhnya anakku itu daripada ahli keluargaku, ya Allah. Ya Tuhanku, sesungguhnya anakku termasuk keluargaku. Faqala rabbi inna bani min ahli. Anakku itu di kalangan keluargaku, darah dagingku. Sesungguhnya janji engkau benar dan engkaulah sebaik-baik hakim. Tuan-tuan puan-puan sekalian, bayangkan sekiranya di mahsyar kelak, apabila kita mencari-cari ahli keluarga kita, ada sebahagiannya na'udzubillah min zalik tidak bersama satu kapal menuju ke syurga Allah. Tatkala itu mungkin kita akan menyesal sungguh-sungguh. Ya Allah, kenapa waktu hidup dulu aku tak bersungguh-sungguh mengajak adik-beradikku untuk hijrah, ya Allah. Ya Allah, kenapa ketika dunia dulu aku tak bersungguh-sungguh berdoa dengan Allah agar suamiku diberikan hidayah. Kenapa waktu dunia dulu aku lebih banyak marah kepada anak-anak yang tak mahu berubah. Sebab ramai ibu ayah, tuan-tuan puan-puan sekalian baru hijrah, bila usia emas, anak-anak sama ni dia tak ajar solat. Tapi bila dia dah ajar anak menjawab, dia kata ikut kau lah. Mak dah cakap, ikut kau lah kau tak nak sembahyang, ikut kau lah kau tak nak ni. Ibu ayah ni hijrah pada hujung usia. Kan? Tapi anak tu masa dia tak didik masa kecil, time dia nak ajak hijrah, dia tak ajak sungguh-sungguh. Dia melepaskan dengan mudah. Maksudnya soalannya, tak apalah yang penting mak dah ajak kau. Kalau kau tak nak, itu pilihan kau lah.
Kau pun dah belajar, kau boleh fikir sendiri. Ibu ayah sekalian, kita kena usaha ikhtiar sungguh-sungguh sehabis daya. Doa, buat solat hajat untuk anak, pujuk, buatlah apa saja, subhanallah. Sebab bila di mahsyar kelak, ketika itu kalau kita dapati ada ahli keluarga tidak sekapal, kita akan menjadi golongan yang menyesal. Memang itulah namanya hari penyesalan. Kenapalah aku tak ajak sungguh-sungguh kawanku ni? Kenapa dulu masa kat dunia aku ni kawan ni lebih kepada muji-muji je. Lawa lah kau, nampak muda lah, kau pakai macam ni, up to date lah. Pada dalam hati tu nak tegur kawan tu. Baju ketat, tudung singkat, tabarruj berlebih-lebihan. Tapi sebab nak jaga hubungan, kita lebih memilih perkataan yang menyenangkan oleh telinga. Jadi subhanallah, tuan-tuan puan-puan sekalian, kita akan menyesal apabila satu hari kelak kita tak mengajak sungguh-sungguh orang kita sayang. Di kalangan ahli keluarga, di kalangan adik-beradik, di kalangan sepupu sepapan, nenek moyang ke, ibu ayah ke, ataupun di kalangan kawan-kawan baik kita. Masya Allah, Allahu Akbar. Kalau kita tak mampu nak mengajak dari sudut perkataan, doa. Lepas solat doa, ya Allah berilah petunjuk kepadaku dan petunjuk pada kawan karibku, ya Allah aku sayang dia, ya Allah. Ya Allah berikanlah ke dalam hatinya bersalah, rasa bersalah, ya Allah dengan perbuatannya, ya Allah. Minta dengan Allah. Sebab kita ni banyak marah, banyak mengata. Masya Allah. Okey, kita pun ada juga yang tidak mahu sekapal, tidak mahu kejar Allah. Betul tuan-tuan puan-puan sekalian. Cuba kita perhatikan apa jawapan Allah kepada Nabi Nuh alaihissalam apabila Nabi Nuh mengadukan kepada Allah. Ya Allah, sesungguhnya anakku di kalangan keluargaku, ya Allah. Sedih ni bila tengok anak tenggelam dengan banjir bah besar ni. Masya Allah. Lalu Allah menjawab, Bismillahirrahmanirrahim. Qala ya Nuh innahu laysa min ahlik, innahu amalun ghairu salih, fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm, inni a'uzuka an takuna minal jahilin. Sadaqallahul azim. Allah berfirman, hai Nuh, sesungguhnya dia, yakni anak tu bukanlah termasuk keluargamu yang dijanjikan akan diselamatkan. Sesungguhnya perbuatannya ghairu salih, perbuatannya tidak baik, dia bukan orang yang soleh, perbuatannya ingkar. Sebab itu janganlah kamu memohon kepadaku sesuatu yang kamu tidak mengetahui hakikatnya. Sesungguhnya aku memperingatkan kepadamu supaya kamu jangan termasuk orang yang tidak ada pengetahuan. Allahu Akbar, subhanallah. Allah menegur Nabi Nuh alaihissalam dengan Allah menjawab rayuan Nabi Nuh supaya belah kasihan kepada anak tu. Lalu Allah menjawab, wahai Nuh, sesungguhnya dia tu, iaitu anak tu, ia bukan daripada keluargamu. Sesungguhnya perbuatannya ghairu salih, perbuatannya tidak baik. Sebab itu janganlah kamu meminta kepada sesuatu yang kamu tidak ketahui. Sesungguhnya aku memperingatkan kepadamu supaya jangan kamu termasuk orang yang tiada pengetahuan. Sedangkan wahai Nuh, kamu dah tahu kalau orang tu tak beriman kamu tak boleh minta, kalau orang tu dah dah berpaling kamu tidak boleh merayu untuknya. Ini sangat menyedihkan tuan-tuan puan-puan sekalian. Maksudnya di mahsyar kelak, walaupun kita ada ikatan yang rapat dengan anak, ikatan yang rapat dengan suami, ikatan yang rapat dengan ibu ayah, tetapi jalan kebenaran dan jalan kesesatan adalah jalan yang berbeza. Jalan ke syurga, jalan ke neraka, jalan yang berbeza. Maka sekuat apapun hubungan, sekuat apapun kasih sayang tuan-tuan puan-puan sekalian, akan terputus dengan laluan yang berbeza. Jika kita tidak sekapal di dunia menuju redha Allah, bagaimana kita nak sekapal di akhirat kelak? Sebab itu seorang suami, dia adalah pengemudi kapal rumah tangganya. Memastikan isteri, anak-anak, bahkan keluarga besar lagi mungkin pergi pada adik-beradik tuan-tuan puan-puan sekalian, agar sama-sama berada pada satu kapal menuju kepada syurga dan redha Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan puan-puan sekalian, di dunia kita tak nampak perbezaan ni sebab kita duduk satu rumah, kita makan sama-sama, kita gembira sama-sama. Tetapi di mahsyar kelak Allah akan melakukan penghakiman seadil-adilnya. Na'udzubillah min zalik, kita mohon kita saling bertepuk tangan nanti menuju ke syurga Allah sekeluarga. Allahu Akbar. Kemudian Nabi Nuh alaihissalam membalas apa firman Allah tadi, qala rabbi inni a'udzubika an as'alaka ma laysa li bihi ilmun wa illa taghfirli wa tarhamni akum minal khasirin. Allahu Akbar. Nabi Nuh alaihissalam
lembut dan baiknya Nabi Nuh AS lalu menjawab. Nuh berkata, ya Tuhanku, sesungguhnya aku berlindung kepada engkau dari memohon kepada engkau sesuatu yang aku tidak mengetahui hakikatnya. Dan sekiranya engkau tidak memberi ampun kepadaku dan tidak menaruh belas kasihan kepadaku, nescaya aku termasuk di kalangan orang-orang yang rugi. Tuan-tuan, puan-puan, sahabat-sahabat sekalian, selepas Allah marah ataupun Allah menegur Nabi Nuh AS, wahai Nuh, jangan kamu meminta sesuatu yang kamu tidak tahu, iaitu minta belas kasihan kepada anak tadi tu, yang enggan naik kapal kemudian tenggelam dalam lautan tu. Dan Allah menegur supaya janganlah aku memperingati kepadamu, jangan kamu termasuk yang tiada pengetahuan. Jangan minta sesuatu macam kamu ni tak ada ilmu, macam kamu ni tidak berpengetahuan, sedangkan kamu tahu anakmu itu di kalangan yang kafir, yang musyrik. Na'udzubillah min zalik. Lalu Nabi Nuh terus meminta ampun dengan Allah. Ya Tuhanku, sesungguhnya aku berlindung kepada engkau. Aku mohon kepada engkau sesuatu, aku mohon perlindungan, maksud mohon ampun daripada Allah di atas sesuatu permintaan yang aku sendiri tak tahu hakikatnya. Dan sekiranya engkau tidak ampunkan aku, dan tidak belas kasihan, nescaya aku termasuk orang yang rugi. Maksud Nabi Nuh bila ditegur oleh Allah dengan permintaan yang tak boleh Nabi Nuh minta, itu diselamatkan anak tadi tu, Nabi Nuh terus minta maaf, minta ampun dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sebenarnya ada ayat yang sebelum tu, ayat 44, Allah berfirman, wa qila ya ardu abla'i wa qila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidal ma'u wa qudiyal amru wastawat 'alal judi wa qila bu'dan lil qaumil zalimin. Subhanallah. Allah berfirman, hai bumi, telanlah airmu, dan hai langit, berhentilah, dan air pun disurutkan, perintah pun diselesaikan, dan bantara itu pun berlabuh di atas bukit judi, dan dikatakan binasalah orang-orang yang zalim. Masya Allah. Setelah satu peringkat keadaan, Allah memerintahkan, hai langit, berhentilah turunkan hujan, hai bumi, telanlah air, maksudnya berhentilah keluarkan air, hai bumi, telanlah air, Masya Allah. Dan Allah kata, binasalah orang-orang yang zalim. Sebab itu Nabi Nuh terus memujuk Allah bahawasanya itu anakku di kalangan keluargaku, sebab Allah berfirman, binasalah orang-orang yang zalim. Masya Allah. Dan seterusnya 2 ayat lagi ya. Qila ya Nuhu bisalamin minna wa barakatin alaika wa ala umamin mimman ma'ak wa umamun sanumatti'uhum summa yamassuhum minna azabun alim. Hai Nuh, turunlah dengan selamat sejahtera dan penuh keberkatan dari kami ke atasmu dan atas umat-umat yang beriman dari orang yang bersamamu. Dan ada pula umat-umat yang kami beri kesenangan kepada mereka dalam kehidupan dunia, kemudian mereka akan ditimpa azab yang pedih dari kami. Wallahu akbar. Tilka mi amba'il ghaib nuhiha ilaika ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha fasbir innal 'aqibata lil muttaqin. Itu adalah di antara berita-berita penting tentang ghaib yang tentang alam ghaib yang kami wahyukan kepadamu, yakni Muhammad. Tidak pernah kamu mengetahuinya dan tidak pula kaummu sebelum ini. Maka bersabarlah, sesungguhnya kesudahan yang baik adalah bagi orang-orang yang bertakwa. Subhanallah, Allahu Akbar. Tuan-tuan, puan-puan sekalian, dalam ayat yang sebelum ni kita baca, Allah berfirman, ada pula umat-umat yang kami berikan kesenangan kepada mereka selama hidup mereka, kemudian mereka akan ditimpa azab yang pedih daripada kami. Sebab itu kalau kita tengok, bila berlaku musibah banjir di Malaysia baru-baru ini, tuan-tuan, puan-puan sekalian, kita rasa sedih, kita rasa pilu melihat keadaan orang yang ditimpa dengan hujan banjir. Namun, dalam waktu yang sama, kita melihat masih ramai lagi umat Islam di Malaysia tak rasa apa-apa dengan musibah banjir. Kita boleh lihat bagaimana situasi yang berlaku, keadaan di media sosial. Ada yang tak menunjukkan sedikit pun rasa sensitif dengan sebahagian saudara kita yang ditimpa musibah banjir. Ada yang terus leka dalam hiburan, terus leka dalam kelalaian. Daripada hiburan ke hiburan, daripada cerita ke cerita, movie ke movie, program TV yang hiburan mengarutnya, cerita hiburan-hiburan yang lara, yang bermaksiat dan sebagainya. Sebab banjir itu tak berlaku kepadanya. Banjir itu tak ada pula berlaku kepada ahli keluarga terdekat mungkin. Subhanallah.
Maka kita harus ingat tuan-tuan puan-puan sekalian, kesenangan juga adalah satu ujian yang berat. Kesenangan adalah satu ujian yang berat. Sehingga Allah menyebut, ada pula yang kami beri kesenangan kepada mereka dalam kehidupan dunia. Orang lain kena banjir, dia tak kena. Orang lain kena COVID, dia tak kena. Orang lain sakit, dia tak kena. Akhirnya, dia terguleka dengan keadaan kesenangan yang Allah beri bahagian dunia. Dan Allah menyebut kemudian mereka akan ditimpa azab yang pedih daripada kami. Sekiranya kita tidak belajar daripada musibah dan ujian orang lain, janganlah pula kita hanya akan sedar apabila ujian musibah itu terkena pada batang hidung kita. Sebab itu saat ujian banjir baru ini, semua orang diuji. Orang yang ditimpa banjir diuji oleh Allah. Ada di kalangan mereka yang menempuh ujian banjir dengan keimanan. Sebagaimana ditempuh oleh umat Nabi Nuh yang naik di atas kapal, mereka juga menempuh apa? Kehilangan rumah, tempat tinggal, tanaman, binatang ternak. Maksudnya yang naik atas kapal Nabi Nuh tu dari sudut nampak selamat kan. Tapi mereka juga kehilangan semuanya. Mereka kehilangan rumah, tempat tinggal, ternakan, tanaman, semuanya mereka. Tapi mereka redha, sabar dan mereka mengikuti petunjuk yang dibawa oleh Nabi Nuh AS. Dan peristiwa banjir di Malaysia, di seluruh Malaysia baru ini, subhanallah, pengalaman saya sendiri bila turun berjumpa dengan orang-orang banjir, masa banjir yang kehilangan totally loss 90%, bahkan ada yang 100% sebab rumah pun tak ada, tinggal tampak saja. Barang tu tak payah cakap dah, tak tahu ke mana sebab duduk tak jauh pada Sungai Pahang, air yang sangat laju menghentam rumah hilang. Dan dia menangis sesak-sesak sebab dia kata antara yang dia sedih adalah dia memelihara berbelas-belas kucing. 18 ekor macam tu, ramai kucing yang dia sangat sayang, dia pelihara, semuanya mati, semuanya tak dijumpai. Jadi, namun betapa hebatnya wanita ini bila saya temu ramah, bila saya jumpa depan dia kata, saya redha Ustazah. Saya redha dengan ujian Allah ini. Allah nak beri bahagian yang lain, mungkin di dunia dan di akhirat. Lalu saya sebut, puan, Allah ambil rumah puan adalah rumah pusaka. Rumah tempat puan berlindung, dibesarkan daripada kecil dan di situ puan membesarkan anak-anak pula. Anak-anak dah besar ni, umur dia dalam 40 lebih, dekat 50 macam tu. Mudah-mudahan dengan redanya puan rumah yang diambil Allah di dunia, Allah menggantikan dengan istana di syurga. Subhanallah, lepas tu dia macam pejam mata, dia menangis, dia kata, Ustaz, saya redha. Andainya benar, moga-moga benar Allah gantikan dengan istana di syurga. Saya redha Ustazah, kami akan mula balik daripada awal, daripada kosong, saya akan mula balik. Dan saya tengok suami dia duduk sebelah, suami dia pun tenang, kuat. Saya kata hebatnya Masya Allah. Orang-orang yang beriman bila dia menempuh ujian Allah, dia akan menambah-nambah keimanan. Subhanallah. Dia kata, Ustazah tak terfikir rumah kami pergi, kami balik selepas banjir dah surut, kami ingat nak tengok apa yang ada di rumah. Rupanya dengan rumah-rumah tak ada Ustazah. Allahu Akbar. Tak terfikir Ustazah perkara ni berlaku, hilang sekelip mata Ustazah. Tak tergambar Ustazah perasaan ni. Namun Ustazah, mudah-mudahan Allah menggantikan, Allah berikan sesuatu sikit-sikit. Nampak tak? Orang yang beriman, tuan-tuan puan-puan sekalian, bila diuji, dia bertambah-tambah keimanan. Darjat dia semakin tinggi, semakin naik. Dia terus menyebutkan tentang keimanan dan keyakinannya terhadap janji Allah. Bahawasanya orang yang bersabar dengan sesuatu yang Allah ambil daripada bahagian dunia, Allah akan gantikan di akhirat. Dan itulah penawar yang paling hebat bagi orang yang ditimpa ujian. Subhanallah, penawar paling hebat, iaitu dia sedang membesarkan akhirat daripada dunia. Orang beriman bila Allah tarik bahagian dunia, dia terus menjadi penawar, penyejuk hatinya adalah akhirat. Tak apalah Ustazah, Allah ambil, itu pun hak Allah, baru sedar. Selama ni duk ingat itu rumah kita. Tapi bila jadi macam ni baru makcik sedar, rumah tu pun milik Allah, Allah nak ambil bila-bila masa. Mudah-mudahan makcik redha, Allah ganti rumah di syurga. Saya kata amin, insya-Allah makcik. Ada yang kereta, 2 kereta semua hanyut, semuanya rosak terus. Tak apalah Ustazah, mudah-mudahan Allah gantikan di dunia dengan kenderaan yang lebih baik. Dan kalau di dunia kami dah tak mampu nak miliki kenderaan sebab kereta tu pun belum habis bayar Ustazah, nak kena bayar juga. Mudah-mudahan Allah gantikan dengan kenderaan di syurga. Saya kata, ya Allah, hebatnya Encik, hebatnya Tuan.
Nampak tak orang yang beriman bila ditimpa ujian, itu adalah jalan untuk dinaikkan martabat dia di sisi Allah. Dia naik ke peringkat bukan orang mukmin saja, dia naik kepada orang muttaqin, subhanallah. Orang muttaqin, orang yang bertakwa. Keimanannya bertambah-tambah hasil daripada ujian. Maka beruntunglah orang yang diuji ini. Masya Allah. Dan kita bagi orang yang tak kena manjing, bagaimana kita nak menunjukkan kita nak berjaya dengan ujian ini? Dengan bersedekah, berinfak kepada mangsa banjir. Melalui NGO, melalui macam-macam. Kami pun aktif sampai sekarang kita masih lagi menyalurkan bantuan banjir. Walaupun kita boleh nak turun, tapi kita transfer, kita hubungi pihak sana, kita ada wakil dah. Di Pahang kita ada wakil, di Johor kita ada wakil. Wakil ni hampir setiap hari hubungi kami. Ustazah, kita ada ni sebuah keluarga yang kita baru jumpa ni, teruk rumah dia ni Ustazah, berapa kita nak bagi? Lepas tu dia cerita-cerita rumah gini-gini, kita terus luluskan. Kita bagi keluarga ni RM5,000. Transfer pada wakil kita di sana, ada ustaz madrasah, 2 orang. Ada ustaz dua orang ustaz ni, sebab apa kami pergi ke Pahang Baru ni memang pot kami di situ. Ustaz ni bantu. Ustaz Syaridan dengan ustaz seorang lagi, subhanallah, dia hubungi je. Ada tu ustazah, kita jumpa dah lebih kurang 300 buah keluarga ni memang rosak terus barang ni. Jadi kita nak bagi tong gas dengan dapur, lepas tu barang-barang keperluan. Berapa ustaz diperlukan? Terus kita transfer, 20,000 contoh. 30,000. Berapa yang diperlukan? Maksudnya sampai hari ini kami menerusi infak banjir kilat, kita dah pun beri lebih daripada 500,000. Walaupun kita tak dapat turun sebab PKP kita dilarang, kita tak boleh nak turun. Kalau boleh nak turun, nak santuni sendiri. Tapi dilarang, kita akur, tapi duit sumbangan tuan-tuan puan-puan yang melalui sahabat Amalkat masih lagi diteruskan. Dan Telemong, Amirah Telemong ni pun membuat kerja kebajikan juga. Jadi sumbangan pun boleh dilalui oleh Amirah Telemong ni sebab banjir-banjir yang terdekat dengan kawasan Telemong ni, insyaAllah mereka salurkan. Jadi boleh juga salurkan. Jadi sebagai bukti kita lulus di atas ujian dan musibah banjir ini, kita yang tak terkena banjir, supaya di hadapan Allah kelak, di akhirat kelak, tuan-tuan puan-puan sekalian, kita boleh jawab di hadapan Allah, apa yang kamu buat ketika saudaramu ditimpa kesusahan, ketika saudaramu ditimpa musibah dan ujian. Mungkin kita kata, saya berdoa ya Allah. Dan Allah Maha mengetahui kita mampu buat lebih daripada berdoa. Sebab doa itu, doa adalah selemah-lemah iman tuan-tuan puan-puan sekalian. Adakah selemah-lemah iman ni kita mampu nak masuk ke syurga Allah? Wallahu a'lam. Kita boleh buat lebih. Kenapa kita memilih yang paling rendah sekali? Sedangkan kita boleh menyumbang sedikit sebanyak. Saya pada mendoakan kita boleh menuliskan kata-kata yang baik untuk masa-masa banjir. Masya Allah, subhanallah. Ada orang dia melihat sedangkan dia boleh buat lebih daripada itu. Selain daripada berdoa. Bukan kita meremehkan doa. Contohnya hadis Nabi SAW. Nabi bersabda, Man yara minkum munkara. Apabila kamu melihat sesuatu kemungkaran, falyughayyiruhu biyadi. Maka kamu kena ubah, kamu kena tegur dengan perbuatan kamu. Fa illam yastati'. Kalau kamu tidak mampu, fa bilisani, maka dengan lidah kamu. Fa illam yastati'. Kalau kamu pun tak mampu, fa biqalbi, dengan hati kamu. Wadzalika ad'aful iman, itu selemah-lemah iman. Nabi kata kalau kamu nampak satu kemungkaran di hadapan mata, kamu kena cegah, kamu kena ubah, kamu kena tegur dengan perbuatan, dengan kuasa yang kamu ada. Ibu ayah ada kuasa terhadap anak-anak, guna kuasa ibu ayah. Bertegas, ada benda yang kena pukul, ada benda yang kena denda. Melibatkan benda-benda yang wajib, tengok umur berapa pula. Ini ramai ibu bapa hari ni tak guna kuasa, anak lagi berkuasa pada ibu ayah. Bila ibu ayah tegur, anak hempas pintu, tutup hempas pintu. Ada tu ibu bapa jumpa saya, Ustazah, saya tak berani nak tegur anak-anak. Kalau tegur anak-anak ni Ustazah, dia orang tak balik kampung. Hujung minggu tak nak balik. Nanti duit belanja tak bagi, anak-anak merajuk. Saya kata, kenapa puan berlaku perkara ni? Sebab tuan-puan tidak gunakan kuasa sebagai ibu bapa pada tempatnya kerana terlalu memanjakan anak sehingga anak lebih berkuasa daripada ibu ayah. Pemerintah ada kuasa. Subhanallah. Tuan-tuan puan-puan sekalian. Ini berkaitan dengan musibah COVID-19. Ramai yang tanya saya, ramai yang, itu ada viral kan, sedutan ceramah saya
Sebenarnya ceramah tu dah lebih kurang bulan 3, bulan 4, bulan 5 tahun lepas lah. Masa pandemik COVID-19 baru meletup di seluruh dunia. Malaysia, Brunei, Singapura semualah kan. Kemudian ketika itu saya ada ceramah berkenaan dengan bagaimana Brunei, negara Brunei Darussalam menguruskan ujian musibah wabak COVID-19. Dan saya ramai yang mesej tanya sampai hari ni, tanya PA, betul ke apa yang Ustazah cerita tu? Jawapannya betul. Masa tu saya sebenarnya kawan Brunei ni, mereka jemput saya sebelum pada tahun 2019 saya banyak ceramah ke Brunei. Jemputan ceramah Brunei lah. Kan pergi ke Brunei ulang-alik. Jadi adalah kawan-kawan di sana. Ada sekali tu kawan Brunei telefon, dia tanya Ustazah apa khabar, bagaimana situasi di Malaysia. Masa tu COVID tengah ni. Dia kata, lepas tu dia share, Ustazah kami di sini Sultan Brunei telah perintahkan seluruh rakyat melalui agensi supaya setiap hari membaca surah Yasin, dan pada waktu pukul berapa entah, Yasin akan dibacakan serentak di seluruh saluran TV dan juga saluran radio. Kemudian semua aktiviti-aktiviti yang berbentuk maksiat apa semua dicegah sebaik-baik mungkin. Kemudian kami disarankan buat sekian-sekian, dan itulah yang berlarutan, sehingga kalau kita tengok hari ini Brunei kosong. Brunei catatannya COVID-19 kosong. Memang dalam waktu yang sama dia bertegas lah. Dari segi SOP tegas, keluar masuk rakyat, dan negara Brunei dibawa masuk semua rakyat dia di seluruh dunia. Yang ada di Amerika ke US ke Kanada, di seluruh dunia semua bawa balik dengan ditanggung penuh oleh kerajaan. Saya tak nak kupah dari sudut dia Ustazah, dia mampulah nak buat Ustazah, negara dia kecil, rakyat dia dalam 500,000 je Ustazah, lepas tu dia kaya. Kalau kita nak buat alasan ni memang sampai bila kita tak berubah lah. Cuma yang saya nak sebutkan, subhanallah, kerajaan ada kuasa. Bayangkan ketika COVID-19 bertambah-tambah, bayangkan ketika musibah sebahagian umat Islam kita, saudara kita ditimpa hujan banjir sekian-sekian. Tetapi program hiburan yang maksiat, iklan-iklan yang porno, saya sebut macam ni, banyak iklan TV yang porno, maksudnya perempuan seksi, bergedik, dengan kita kata bukan rancangan TV, iklan pun seksi, seksa kita melihat. Lepas tu bila dah tidak ada kawalan media, tidak ada kawalan. Kalau kita perasan, masa awal dulu berlaku pandemik COVID-19, atau puan-puan sekalian, suasana media berubah sikit. Ada doa-doa, ada zikir, kemudian kita punya pemimpin pun ada baca doa, kita pun rasa sayu sebab orang atas kita menunjukkan ni, Masya Allah, Allahu Akbar. Lepas tu, kita boleh lihat suasana ketika itu, kita diingatkan tentang berhentikanlah melakukan maksiat. Sebab apa? Berlaku di zaman Khalifah. Saya tak ingat Sayyidina Umar ke Sayyidina Abu Bakar. Bila berlaku satu bentuk musibah ketika itu, terus Khulafa Ar-Rasyidin ini memberikan amaran kepada rakyat dia. Kepada siapa yang melakukan maksiat, maka berhentilah. Kemurkaan dan kemarahan Allah ini, bala yang diturunkan oleh Allah ini adalah asbab kerosakan oleh tangan-tangan manusia. Dan diseru supaya melakukan sebanyaknya amal soleh, minta ampun dengan Allah. Walaupun mungkin dari satu sudut akal, apa kaitan COVID ni adalah virus, apa kaitan dengan mau ampun, dengan maksiat dia lakukan, dengan mau taubat dengan Allah dan sebagainya. Subhanallah. Kita orang beriman, orang Islam, kita yakin dan percaya. Semua yang berlaku dalam kawalan Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun kita sebut COVID-19 itu satu virus yang baru, tuan-tuan puan-puan sekalian, tapi hakikatnya itu juga datangnya daripada Allah dengan izin Allah. Itu juga makhluk Allah Subhanahu Wa Taala. Allahu Akbar, Masya Allah. Sehingga hari ini seluruh dunia masih lagi huru-hara dengan COVID-19 ini, masih lagi huru-hara. Namun ada beberapa negara yang terkawal, yang terdekat jiran kita tu negara Brunei. Itu jiran, boleh lalu melalui Sabah aja kan. Itu jiran. Bagaimana terus mereka menguruskan dengan memperbanyakkan amal-amal soleh dan sebagainya, kawalan yang ketat dan sebagainya. Jadi, bila sebut tadi, apabila kamu melihat kemungkaran, Masya Allah, maka cegahlah dengan kuasa. Kerajaan ada kuasa, pemimpin ada kuasa, boleh gunakan. Okey, kita nak, contohlah, wallah alam, saya tak tahu, mungkin Perdana Menteri ataupun Menteri tak ada kuasa sampai sehingga itu. Saya bayangkan, kalaulah contohnya Menteri kata, untuk setiap hari, pukul 7 hingga 7.30, semua siaran mesti menyiarkan bacaan Yasin. Dan disarankan kepada seluruh rakyat Malaysia,
khususnya umat Islam sama-sama membacakan surah Yasin, dan 30 minit siap, pukul 7 hingga 7.30. Wallahu alam, saya rasa akan rasa damai, tenang, bahkan bukan saja masalah wabak COVID-19, masalah gejala sosial yang berlaku kerana musibah ini dan sebagainya mungkin automatik akan diturunkan, akan menurun. Saya minta maaf, masa memang dah lebih banyak sangat. Saya nak share satu pendekatan yang dilakukan oleh satu institusi. Saya pernah dijemput ceramah oleh satu college. Bila saya sampai college tu, ini bukan waktu bulan ni, masa tu bulan Ramadan. Bila sampai ke college tu, saya nak sampai ke ceramah di kalangan pensyarah kan, dekan. Lepas tu saya tumpang solat Zuhur di surau dia. Dan saya lihat semua penuh, surau ni penuh dengan pelajar sampai saya nak ruang solat tu sempit-sempit je. Kemudian mereka buat tadarus lepas solat Zuhur, baca satu muka surat, ada yang baca, lepas tu ada yang ikut tadarus, macam tu lah. Tilawah lah, ada seorang pimpin, ada yang baca dalam 2 muka surat. Lepas tu saya pergi ceramah, saya kata, Masya Allah, bagusnya ya bulan Ramadan buat tadarus macam ni ya. Lepas tu pensyarah situ sebut, Ustazah, sebenarnya bukan bulan Ramadan. Setiap hari Ustazah, bila Zuhur je, seluruh staf dan juga pelajar-pelajar wajib ke surau dan sama-sama baca Al-Quran, semuka surat ke 2 muka surat. Saya kata, Masya Allah, hebatnya. Lalu salah seorang pensyarah kata, Alhamdulillah Ustazah, kami dapat dekan macam tu lah, ataupun pengarah kolej. Kan, kami dapat seorang yang walaupun bukan pengajian Islam Ustazah, tapi dia bawa roh ataupun bi'ah solehah. Lepas tu saya kata, apa kesan yang berlaku? Lepas tu adalah yang orang lama kat situ, sebab yang bos ni ataupun dekan orang baru. Dia kata, Ustazah, sebelum ini ada banyak masalah sosial di kalangan pelajar. Ada yang ditangkap melakukan zina, ada yang couple, pelajaran merosot, banyaknya gangguan-gangguan jin, syaitan apa semua. Dan alhamdulillah Ustazah, selepas kita istiqomah baca Al-Quran hari-hari, berlaku perubahan demi perubahan Ustazah. Prestasi pelajar, ini bukan pelajar sekolah ni, ini universiti. College, diploma, saya tak silap saya ada degree, wallahualam. Dia kata, Ustazah, perubahan yang besar berlaku. Akhlak anak-anak, prestasi pelajaran, fokus pelajar, kemudian subhanallah, masalah sosial yang dulu kita ni macam-macam fikir nak selesaikan masalah sosial, buat program tu, buat program ni, panggil pelajar bermasalah, kaunseling. Tapi kata Ustazah, sejak kita sama-sama duduk satu tempat baca Al-Quran tu Ustazah, Allahu Akbar, Allah memberikan perubahan yang besar kepada kolej ni. Saya kata, ya Allah, azimnya firman Allah ayat Al-Quran yang mana Allah sebut dalam Al-Quran, baldatun tayyibatun wa rabbul ghafur. Sebuah negara ataupun baldah ni, negara lah tanah air ataupun bumi yang Allah turunkan pengampunan dan juga rahmat. Baldatun tayyibatun wa rabbul ghafur. Yang diturunkan kebaikan-kebaikan, rahmat dan juga pengampunan Allah Subhanahu wa taala. Dan kita tahu Al-Quran adalah mukjizat, tuan-tuan puan-puan sekalian. Bahkan Rasulullah SAW sendiri berubat daripada sihir dengan bacaan 3 kul. Subhanallah. Kan itu sihir, suatu benda yang tak nampak. Wadas juga suatu benda yang tak nampak. Maksudnya Allah yang memberikan sakit, Allah yang menghilangkan. Allah yang memberikan musibah, bala, Allah yang memberikan sekian, Allah juga yang menghilangkan. Dan waktu yang sama ikhtiar manusia, jaga SOP, pakai ni, semua tu kena buat lah. Bukan kata doa saja, baca Quran saja. Semua tu disusuli dengan ikhtiar. Masya Allah. Tetapi kadang-kadang yang kita bimbang adalah ikhtiar yang lebih. Ikhtiar buat itu, buat ini. Tetapi pergantungan kepada Allah yang sangat lemah, yang sangat kurang. Pergantungan kita sebagai rakyat, pergantungan pemimpin sebagai pemimpin, pergantungan pihak berkuasa dan sebagainya. Kita terlalu bergantung kepada kudrat dan ikhtiar manusia yang sangat lemah. Yang sangat lemah, tuan-tuan puan-puan sekalian. Masya Allah. Jadi sebab itu, wallahu a'lam, tuan-tuan puan-puan sekalian, mudah-mudahan ada jalan keluar daripada kemelut ini, kan, sama ada musibah COVID-19, musibah banjir, sama ada ia datang dalam bentuk ujian yang meningkatkan darjat kita, keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah, kebergantungan kepada Allah dengan doa-doa. Ada orang dah tak baca dah doa Bismillahirrahmanirrahim syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa samiul alim. Yang tu awal-awal tahun lepas tu, masa mula-mula berlaku takut baca lah. Tapi ramai dah yang tak baca hari ni, dah rasa biasa dah.
dah mula jauh dengan Allah. Sebab itu kayu ukur, ini kesimpulannya tajuk kita, kayu ukur musibah sama ada banjir, sama ada musibah COVID-19, musibah apa pun tuan-tuan puan-puan sekalian. Sejauh mana respon kita terhadap musibah. Semakin baik hubungan kita dengan Allah, semakin berubah hijrah kita dekat dengan Allah, semakin istiqamah amalan zikir mungkin, amalan ibadah kita mungkin, makin banyak sedekah kita. Kalau semakin baiklah hubungan kita dengan Allah, maksudnya ujian yang datang itu adalah satu bentuk meningkatkan darjat kita. Kita lulus dalam ujian tersebut, insya-Allah. Tapi sekiranya daripada ujian yang bertimpa bersambung-sambung ini, kita masih lagi tak berubah. Pakaian masih tak berubah, cara hidup tak berubah, hubungan dengan Al-Quran tak berubah, bacalah 2-3 hari baca sekali, solat sunat tak bertambah, sedekah pun tak bertambah, na'udzubillah. Bimbang musibah itu adalah satu bala ataupun hukuman daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allahu Akbar, mudah-mudahan mendapat manfaat, mudah-mudahan tuan-tuan puan-puan sekalian kita kuat untuk melakukan hijrah dan perubahan diri agar kita tergolong di kalangan orang yang berjaya menempuh ujian musibah sama ada banjir, COVID dan sebagainya. Mohon maaf salah dan silap tuan-tuan puan-puan, terima kasih kepada penganjur Amirah Dun Telemong, boleh kita follow page mereka dan kita boleh menyumbang kepada mereka juga kerana mereka juga menjalankan kerja-kerja kebajikan bukan sahaja kepada mangsa banjir, orang yang terkesan dengan COVID-19 juga mereka salurkan. Mohon maaf salah dan silap tuan-tuan puan-puan sekalian, sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buat cinta juga kepada Ustazah. Minillah. Sebenarnya dalam hati ni ya Allah dari tadi tadi saya pun menangis. Terima kasih sangat Ustazah memberi pencerahan yang sangat-sangat menyentuh hati. Saya yakin sahabat-sahabat di luar pun sangat-sangat tersentuh. Sebab apa? Kami di Hulu Terengganu, di Dun Telemong, tidak pernah ada COVID-19 Ustazah. Tapi Masya Allah. Walaupun kami tak kena banjir besar, tapi kami tiba-tiba dapat COVID tu hari-hari ada kes. Jadi kami sekarang ni dah zon merah. Allahu Akbar, subhanallah. Jadi tapi kami redha, maksudnya daripada Ustazah, penjelasan Ustazah kita semua kena redha dan mendapatkan itu sebagai satu peringatan dan menjadikan itu sebagai untuk kita bertaubat kembali kepada Allah. Terima kasih Ustazah. Dan terima kasih atas cerita-cerita Ustazah ke sahabat-sahabat lain yang kena banjir besar, memberi kita iktibar sangat besar. Dan untuk saya mengharapkan semua sahabat sama-sama kita amalkan apa yang Ustazah dah sampaikan dan kita sebarkan live ni. Dan yang terakhir Ustazah, moga boleh tak Ustazah sumbangkan, hadiahkan kepada kami sebuah doa agar hati kami kuat bukan sahaja untuk menerima musibah sama ada banjir, sama ada COVID-19 dan sebagainya, tapi memberi kekuatan kepada hati kami untuk terus berubah, untuk terus menjadi seorang hamba Allah yang mendekatkan diri, yang cuba menjauhi perkara-perkara yang melawa. InsyaAllah Ustazah, persilakan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Ya Allah, kami mohon kepadamu ya Allah. Bantulah kami ya Allah dalam mengingatimu, dalam berzikir kepadamu, dalam solat yang khusyuk ya Allah, dalam mengikhlaskan setiap amalan dan perbuatan kami kerana-Mu ya Allah. Ya Allah, bantulah kami menjadi hamba-Mu yang sentiasa bersyukur ya Allah. Yang sentiasa bersyukur ya Allah. Jadikanlah kami di kalangan asyakirin, orang yang sentiasa bersyukur ya Allah. Di saat kami sedih ataupun kami gembira, di saat kami
ada dan kami tiada ya Allah. Di saat kami sihat ataupun kami sakit ya Allah. Di saat kami kecewa ataupun kami dihargai ya Allah. Berilah kami sekeping hati yang sentiasa bersyukur kepadamu ya Allah. Kerana saat kami diuji olehmu, kami masih lagi dilimpahi dengan nikmat-nikmatmu ya Allah. Namun lemahnya kami sebagai hamba-Mu ya Allah, saat diuji kami seolahnya terlupa akan limpahan dan lautan nikmat daripada-Mu yang selama ini Engkau berikan kepada kami percuma ya Allah. Ya Allah, bantulah kami ya Allah dalam memperindah dan memperelokkan amal soleh kami ya Allah. Dalam memperindah dan memperelokkan akhlak kami ya Allah. Dalam memperindah dan mengelokkan ya Allah tutur bicara dan tulisan-tulisan kami ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Nur, Ya Hadi, Ya Haq yang memberi cahaya hidayah kebenaran. Berilah kepada para pemimpin kami cahaya hidayah kebenaran. Berikanlah kepada seluruh rakyat cahaya hidayah kebenaran. Ya Allah, jadikanlah kami insan-insan yang menuju ke syurga-Mu sekeluarga ya Allah. Masukkanlah kami ke syurga-Mu sekeluarga ya Allah. Masukkanlah kami ke syurga-Mu sekampung ya Allah. Masukkanlah kami ke syurga-Mu senegeri, bahkan senegara ya Allah. Dipimpin oleh pemimpin-pemimpin yang soleh, pemimpin-pemimpin yang beriman ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Allah, Ya Ghafar, Ya Tawwab, Ya Afu, Ya Allah yang Maha Pengampun, yang Maha menerima taubat, yang Maha Pemaaf ya Allah. Ampunilah dosa-dosa kelalaian kami ya Allah. Ampunilah ya Allah dosa-dosa dan juga maksiat yang kami lakukan ya Allah. Maksiat yang kami sembunyikan ya Allah. Maksiat yang terselindung dalam hati kami ya Allah, dalam fikiran kami. Maksiat yang secara zahir ya Allah. Ampunilah kelemahan kami dalam mencegah kemungkaran yang berada di sekeliling kami ya Allah. Ampunilah kelemahan kami dalam menyuruh dan membuat kebaikan ya Allah. Ampunilah dalam kelemahan kami membantu saudara-saudara kami yang sedang diuji oleh Allah, oleh-Mu ya Allah. Ya Allah, ada saudara kami yang ditimpa ujian COVID-19, lalu diuji dengan tekanan mental, tekanan fizikal ya Allah, tekanan emosi yang dahsyat ya Allah. Dan juga ahli keluarganya ya Allah, berilah kekuatan ya Allah kepada mereka untuk mengharungi ujian-Mu ini. Dan akhirnya mereka menjadi lebih kuat, lebih beriman, lebih yakin dengan janji-janji-Mu ya Allah. Ya Allah, ada di kalangan kami ya Allah diuji dengan musibah banjir ya Allah, kehilangan harta benda. Mereka tertekan dengan emosi, dengan akal fikiran mereka, tertekan dari sudut zahir dan batin mereka ya Allah. Berikanlah ke dalam hati mereka keyakinan bahawasanya dunia ini sementara, dunia ini adalah permainan yang melalaikan. Maka tatkala Engkau menarik permainan dan juga perkara yang melalaikan ini, kita semua kembali mengingati dan dekat kepada-Mu ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Wadud, Ya Maha Cinta ya Allah. Ya Allah, Ya Hafiz, Ya Muhaimin, Engkau-lah yang Maha menjaga, Maha menguasai ya Allah. Kami menyerahkan diri kami dan ahli keluarga kami dalam jagaan-Mu ya Allah. Sesungguhnya Engkau-lah Ya Hafiz, yang Maha menjaga ya Allah, dan sebaik-baik penjagaan adalah penjagaan-Mu ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, kepada sahabat-sahabat, saudara-saudara kami ya Allah yang ditimpa dengan sakit COVID-19, berilah kesembuhan yang sempurna ya Allah. Kuatkanlah tubuh badan mereka untuk melawan virus ini ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, kami yakin bahawasanya semua ini di bawah kawalan-Mu ya Allah, di bawah perancangan, di bawah perintah-Mu ya Allah, di bawah kekuasaan-Mu ya Allah. Maka penawar itu datang dari-Mu juga ya Allah. Kesembuhan itu datang dari-Mu juga ya Allah. Dan bagaimana cara untuk kami menguruskannya juga datang daripada-Mu ya Allah. Maka kuatkanlah keimanan kami bergantung harap kepada-Mu ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Fattah, Ya Alim ya Allah. Kami mohon kepada-Mu daripada ujian ini ya Allah. Allahumma ajurna fi musibatina. Ya Allah, berilah ganjaran pahala kebaikan rahmat daripada sisi-Mu di atas ujian ini ya Allah. Gantikanlah ya Allah, wa akhlif lana ya Allah, wa akhlif lana ya Allah, gantikanlah bagi kami ya Allah khairan minha, sesuatu yang lebih baik ya Allah. Gantikanlah sesuatu yang telah diambil lalu kami redha ya Allah dengan sesuatu yang indah di syurga-Mu ya Allah. Ya Allah, gantikanlah ya Allah dengan sesuatu yang Kau ambil daripada kami dengan pengampunan-Mu ya Allah. Ya Allah, kami redha, radina billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulah. Ya Allah, kami redha bahawasanya Engkaulah Tuhan kami, pentadbir kami, penetap kami,
dan segala yang Engkau tetapkan untuk kami adalah baik ya Allah, yang terbaik ya Allah, walaupun sakit ya Allah, walaupun sedih, walaupun pilu, walaupun terduduk rebah ya Allah, tapi berilah kami keyakinan dan rasa redha yang kuat bahawa setiap ketetapan-Mu, perancangan-Mu, ketentuan-Mu adalah yang terbaik ya Allah. Berikanlah kami sekeping hati yang yakin ya Allah bahawasanya apa pun yang datang daripada-Mu adalah yang terbaik. Kerana Engkau lah ya Khalik yang maha menciptakan kami dengan sifat-Mu yang alim, ya Hakim, ya Rashid, yang maha bijaksana, yang maha mengetahui ya Allah. Bahawasanya Engkau lah yang menciptakan kami, Engkau lah yang paling tahu tentang apa yang terbaik dan apa yang buruk bagi kami ya Allah. Engkau yang mengetahui apa yang akan berlaku, akan datang ya Allah. Maka berilah kami hati yang yakin dengan perancangan-Mu ya Allah. Perancangan kami sangat lemah, kehendak kami dikaburi dengan dunia yang begitu indah. Namun kami serahkan diri kami dalam perancangan dan kehendak-Mu ya Allah. Mudah-mudahan kami kembali kepada-Mu ya Allah dalam keadaan yang baik ya Allah. Wabil Islami dina, dan kami redha bahawa Islam itu agama dan cara hidup kami ya Allah. Wabi Muhammadin nabiyyan wa rasulah, dan kami redha bahawa Nabi Muhammad itu adalah pesuruh, petunjuk dan ikutan kami ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim. Rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin. Rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin. Rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin. Ya Allah, limpahkanlah kepada kami kesabaran dan wafatkanlah kami dalam keadaan berserah diri kepada-Mu ya Allah. Ya Allah, limpahkanlah, berikanlah kami sabar yang sebenar ya Allah pada pukulan yang pertama. Kami tenang, kami sabar, kami bersangka baik dengan ujian-Mu ya Allah. Dan wafatkanlah, matikanlah kami ya Allah dalam keadaan berserah diri kepada-Mu ya Allah. Allahumma taqtim alaina bi husnil khatimah wa la taqtim lana bi su'il khatimah. Ya Allah, berikanlah kami kesudahan hidup ini dengan kematian yang baik. Ambillah nyawa kami ketika kami sedang sujud salat, kami sedang dalam majlis ilmu, kami sedang membaca Al-Quran, zikrullah, kami dalam keadaan taat kepada-Mu ya Allah. Dan janganlah Engkau menimpakan kepada kami musibah yang jauh lebih berat, sebesar-besar musibah yang lebih berat daripada COVID-19, daripada banjir, sakit, segala. Tidak ada musibah yang lebih berat ya Allah, melainkan musibah su'ul khatimah, kematian yang buruk ya Allah. Maka berilah kami kekuatan untuk membuat persiapan menghadapi kematian dengan memperbaiki amal soleh, dengan memperbaiki akhlak ya Allah, memperbaiki kehidupan kami supaya Engkau redha pada kami ya Allah. Kerana kami yakin bahawasanya tidak ada musibah yang lebih berat daripada su'ul khatimah, iaitu kematian yang buruk ya Allah. Yang mana sesuatu kematian itulah yang menentukan jalan seterusnya. Sekiranya mati itu husnul khatimah, maka jalan seterusnya baik. Sekiranya na'udzubillah mati itu su'ul khatimah, maka jalan seterusnya adalah buruk, bertambah buruk ya Allah. Maka ya Allah, berilah kami hati orang mukmin, orang beriman, hati muttaqin, orang yang bertakwa. Allahumma hafazna bima hafazta ibadaka salihin. Ya Allah, jagalah kami, pelihara kami sebagaimana Engkau memelihara dan menjaga hamba-hamba-Mu yang saleh ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar wa qina azabal qabr wa qina azabal mahsyar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Taqabbalallahu minkum. Inna minkum taqabbal ya karim. Subhanallah. Alhamdulillah, amin ya rabbal alamin. Terima kasih banyak Ustazah. Semoga kita berjumpa lagi. InsyaAllah, amin. Dan kita boleh ikuti lagi ceramah Ustazah di FB beliau Ustazah Asma Harun, YouTube Ustazah Asma Harun, IG Ustazah, Instagram Ustazah Asma Harun, dan Ustazah bersama NGO Sahabat Amal K pun sama-sama kita dapat menderma. Dan terima kasih banyak Ustazah. Semoga kita berjumpa lagi dan Allah redha dan merahmati kita semua insya-Allah taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. Subhanallah. Terima kasih juga. Sama kita tutup majlis dengan tasbih kafarah dan surah wal asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Amin ya rabbal alamin. Masyaallah.